raya ini di Unify TV. Share-share keriangan Aidilfitri anda dengan menonton rancangan-rancangan menarik menerusi Telemovie Sensasi Raya. 7 Malam Sensasi Raya. Salam Blockbuster Raya. Juga jangan lupa share-share keceriaan raya dengan Kaki Bahan Raya, Aroma Masak Raya, KLTV Raya. Dan terus menonton filem-filem blockbuster tempatan dan Asia di dunia sinema percuma sehingga 30 Jun. Selamat Hari Raya, maaf zahir batin daripada kami di Unify TV.